Hai guys, assalamualaikum. Saya cakap, guys, hari ni kita ada satu unit yang baru sampai, Mercedes-Benz A250. 250 AMG New Festive 2019. Yang ni adalah Japan spec. Okay, so kau nampak warna white color. Okay, so dia datang special sikit tau, edition 1 ni. So dia ada bronze punya diamond grill kat depan. Kau nampak warna cross, warna gangsa. Okay, so tapi tengok dia, apa lagi sport ni, warna bronze juga. Ni original AMG kau nampak cantik 8 inci. Kereta cun gila. So kalau boleh nampak dekat bahagian tepi itu just touch down je dia sampai. So apa yang menarik lagi, nanti kita akan tengok lah bahagian belakang. Sporting sama juga. Okay, A250. Sumput belakang dia besar, luas. Horsepower tinggi 224 horsepower 2019. Liput belakang. Okay, kau boleh nampak. Okay, jom masuk belah sini, kita tengok sikit, kita belajar sikit. Okay, pada siapa yang ingat nak cari, ni A250 Edition 1. Edition 1 Kau boleh nampak. Okay, saya tunjuk sikit bahagian dalam. Guys, seat dalam dia pun lain tau. Dia ada main colour bronze macam ni lah. Dia punya stitching full leather Alcantara. Okay, so flat bottom, steering. Mileage pun rendah, ada belah-belah 1000 sampai 28,000 mileage. Selepas tu dia punya ni, edition 1 kau nampak tadi, ada 64 colour. Okay, okay guys, so apa tunggu lagi? Sementara stock masih ada, kita ada edition 1 2019 Japan spec. Okay, kita nak offer untuk korang, ada 5 years warranty dan banyak lagi. Okay guys, stay tune, kita banyak stock Mercedes Kita ada Mercedes CLA 180 AMG di perspek. Kita ada juga C180, C200 untuk korang, Porsche Macan dan banyak lagi. Okay guys, Roger saya, Ashraf Zulipi. Terima kasih, Assalamualaikum.